Bila keputusan USM itu selaras dengan pengumuman kemasukan mahasiswa institusi pengajian tinggi secara berperingkat. Serentak dengan itu juga, penjadualan serta program pengajian dirombak semula pengurusan universiti. Ketika memaklumkan keputusan itu, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa USM, Profesor Datuk Dr. Ahmad Farhan Muhammad Sadullah menjelaskan perombakan itu melibatkan semua pusat pengajian universiti ini. Malah, setiap pusat pengajian juga diberi peluang merangka sendiri penjadualan baru mengikut kreativiti masing-masing dengan mematuhi matlamat hasil pembelajaran yang ditetapkan. Diperjelaskan, menerusi penjadualan semula itu dapat memastikan pengurangan pembelajaran secara bersemuka dapat dilaksana sekaligus memberi tumpuan kepada pembelajaran secara dalam talian. Face to face dengan online kita balance. Kalau dulu USM ni almost 100% face to face. So COVID almost 100% online. So sekarang ni kita nak balance. Okay? Kalau by definition kementerian teradun boleh up to 60% online. Okay? So kita tak nak juga pengalaman pembelajaran pelajar kita berubah totally sebab masyarakat Malaysia ni especially dia memerlukan interaksi. Pengurusan USM juga menurut Profesor Dr. Ahmad Farhan bersedia membuat tinjauan maklum balas daripada mahasiswa berhubung pelaksanaan rombakan penjadualan dalam tempoh terdekat. Beliau menjelaskan maklum balas berkenaan diperlukan agar fokus yang seimbang diberi bagi memastikan tiada mahasiswa yang terkebelakang dalam pembelajaran norma baharu akibat pandemik COVID-19. Sebelum ini, USM katanya lebih mengutamakan pensyarah dalam memastikan sesi pengajaran dalam talian berjalan lancar. Kita banyak prepare lecturer untuk mengajar secara online. Tapi kita tak prepare student untuk belajar secara online. Kita memikirkan macam mana kita nak prepare student sebab kita dah setuju untuk buat teradun. So pelajar akan ada 60% lagi secara online. So kita nak belajar daripada COVID sebab COVID ni laju, kita tak sempat nak fikir panjang. Tapi as a postmortem, kita akan cuba dapat daripada feedback pelajar ni supaya kita boleh prepare dia orang. Jadi kita boleh coach dia orang, ini cara dia, macam mana you nak fokus dan sebagainya. Baiklah, dalam memastikan pendapatan nelayan lebih terjamin dan terancang, ADUN Teluk Bahang Zulkifli Mak Lazim bercadang mewujudkan ladang laut khusus untuk kumpulan sasar di kawasan berkenaan. Melalui cadangan berkenaan juga, beliau turut menyarankan bantuan kerajaan bermula daripada penghasilan benih ikan hingga dipasarkan. Keperluan itu dengan memberi peluang kepada para nelayan bertindak sebagai operator. Dan surat permohonan cadangan berkenaan itu juga telah dikemukakan ke pengetahuan Kerajaan Persekutuan. Supaya apa ladang di darat yang kita ada seperti Felda ada di laut. Kerajaan yang operasi daripada benih sehingga pasaran, dari segi dia punya operator di atas tu adalah nelayan. Jadi pekerja-pekerja bot ni boleh kerja di situ bagi usahakan keluarkan ikan. Kita tahu musim penangkapan ikan ni selalu berubah-ubah. Di pendapatan dia tak tetap. Sebab tu kalau dia ada ladang laut di sana, ada sangkar ikan, mereka punya satu pendapatan tetap dan lebih terancang. Perkara itu dinyatakan beliau selepas menjadi tetamu Mutiara FM. Ketika ini, kawasan Teluk Bahang mempunyai lebih 300 nelayan tradisi dan nelayan pantai. Sekiranya ladang laut dapat direalisasikan di kawasan berkenaan, beliau akan mengembangkannya lebih kepada 3,000 nelayan sekitar Parlimen Balik Pulau.
Bila laporan itu menutup perkembangan berita dari Pulau Pinang. Buat penonton RTM, orang menunggu bertikar mengkuang, sirih dimakan bersila dipangkin. Hujung minggu masa terluang, elok manfaatkan sebaik mungkin. Selamat berhujung minggu dan kita kembali semula bersama rakan setugas di Angkasa Puri. Silakan.